ਪੂਰਾ ਸੱਤੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਬਾਰੇ ਬੱਚਾ ਪੂਰਾ ਸੱਤੇ ਜੀ ਲੋਕੋ ਮੈਸ਼ ਹਸਪੀਟਲੋ ਫੁਰਤ ਮਾਉਲਾ ਸੇ ਹਸਪੀਟਲ ਸੇ ਫਰਸਤਾ ਬੋਲੇ ਤੇ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਯਸੂ ਸੇ ਹਾਂ ਗਲਤ Lama.
Sabi sa mga! Nagansi ba ito? Otto. Nagano si Nito yun? Faya hafa. Nargito si Riti? Nargito si Riti. Si Riti, nargito? Si Riti. Ammar kita nito? Harge. Gurri kesa no kam dure? Gana si Nito. Ini mah neraka, tata-tata, jadi itu neraka. Amin. Haleluya. Erka sienta ni? Erka mana kena sienta? Eh. Ruhi kari waka kena kebati. Ini neraka. Erka. Ama, ya saruk tani sienta? Ilfata. Ilfata. Ambo na? Ambo. Eshi. Makan kisa ni uta? Laisa. Opo laisa. Guru kisa ni sini, nakau turi? Agai na. Durawo? Duro bagain na. Nagaw? Ibagay nagaw, nabila kaanin at sa samalil. Ha? Nabila kaanin at sa samalil nagaw. E nagaw ko rige, sir? Eh. Lamanu mo? Natyan. Yes. O babae, sir? Abi? O babae, sir? Abi? Konferensi jiran na. Eh. Amma ini kamtani re. Eh. Bantu si itra kamam. Kuno ni kunini na eja curi. Eh. Ini tuh kita koke segali. Eh. Ini bari mang koke segali amma kuna. Kalau tiran usah. Eh. Ada ter. Yesus mada kama. Inanda re Yesus. Inanda. Hallelujah. Yesus inanda. Kumain man dyan tali Yesus indanda! Arka kesa nun kasa kay Yesus indanda ito! Yesus indanda! Hindi kesa manis yung tayo pa ko? Kunin ito. Huwag tanis yung wadyan na ito. Nag-aaraan na ka. Baitan ito siya. Dabala, dabala, dabala Yesus if kala tagal na! Iti kesa mo! Iti kesa! Iti ko sir. Kato ba na natin? Wago ko hindi may na. Inumar ka! Inumar! Amar ka! Ada tu fatera, dan kita ni. Kita ni. Eh, mereka mana? Yuk kita sampai di sisi kita di jalan itu. Aci dan jitu nama dia yang jual harga tani, tuhan.
Tuhan ini gafa asyik di sana kan ini ama semakin kisah berbila kia senan berbila nama tina berbila ni kenteri nak kita berarti kenteri nak kita berarti makina kisah dan eh makina kisah seru mau bun dan dan wali sorang apa ni ay ambor dan ambor okay kita dan dan esy makina kisah bunu aci nama bila dia muda pun nama dia aci okay ama makina kisah bun dan dan ni makina kisah seru hati kami pun jenani esa nak esa dah tu kurang besar amu esa tang fayu dan dah upi esa tiada nak bagus seni di kentaroti ukuran irati kencan lebay esa ni kawat cun dan dah ni esy Kendara ti mo, aku mah dua, aku mah bak anak mau ikut tu. Sebenarnya sani baik ya pada ada. Ini ka? Baik ya di kak kamu. Di sini itu kan, ikut masa awam dia orang berantara. Ensi. Jangan, ini satu kurang pasang mo, ini satu jagung, mo ini senang dia. Ensi. Jangan lagi, ani itu kurang pasang sih. Wah kejun denda wanti, ani ani itu kurang pasang jalus, ustal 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 jalu. Yesus dira, Yesus berantara sih sama dia. Ani kira berapa usin dia sen jadi. Ensi. Jadi saya cik bahasa tu komandan kau bah. Bishan itu je no bah. Ensi. Jadi nani cuti beti dia mana? Ya kamu dia tiga baca. Nege. Ya kamu dia tiga. Ensi. Acuan ini kenapa kadami gara-gara bani sampah tabari bani. As. Sampah tu korban ada aja. Korban ada bani asyik di kada kami ini. Ingkarani. Ini kami sini tua ya jadi enggak. Ini garang kisah sini khususnya garang simpuk kisah ini sedang-dang ini dia mana cinta roti gadi bayi jira baik ya orang yang kubah jira kam gadi bayi jira kam sani orang gadi bayi jira baik ya kam dia kubah jira ishi ya nani akam sini tepure marah kam sini tira ya nani takkiya ni fayi era nani jira ishi fayi tu ni ya nani ya nani jira ni cincang jira kawasun danda ni ishi cincang amma nalade sinjir itman rati lade Jangan diserma pinjau. Itu sebab tu pun bisa ulen dia mana uliran ulen dia mani. Esh. Serma kan anira. Cisa ni kau. Payah payah mama. Siri kau demar badan dia mana anjir. Kintarotin suno. Kintarotin suno. Siti gak sana ti. Dasi gak pasti tika datang ini. Eh. Igi sini ne. Ini. Gom. Yesus kan ada majet tu mesi. Majet. Jenani, guru sani mo, wakka nama mesti, anam bek, wakka sedih tinggi, wakka sedih tinggi, wakka sedih tinggi, aku rani naga, esy, gungku aja, ini ayahnya fakaturan kalic, esy, abah dia, ani anam beka, a aga ayahnya fakaturan ini, gafa, ay, nutu mama, resting gesin, sieta nak kita, jesus asyik tuan noy. Wagai jurnaman ini, nanti umak orang cakap rasim kamu, marfasing jasin. Wagai jurnaman teh bayi ta, wagai jurnaman nu bana itu tas, punya siapa lah, ni peradil manusia, acuma nak kekasan. Lagi, nama agri kita bersih sih tanik cing, wagai jo waktu mentari tasinggi, ukupa kanan mu, kentarotin kanan wagai jantura ni kali. Kentarotin wagai jam, wagai jantura. Kurisani wagai sedet, wagai sedet itu orang ni nampai kan. Iji saniyo. Iji sani nanu ka afur ya kasih. Waka afur. Ya arganju. Esh. Ni oh tiro pun niu. Dia genya tak kasih tu tasar ni mana? Nagaan. Semua niu ala ala tu lupa sama semua niu. Ni oh oh kimu arkan kasih tu awam awam ayah wari dia. Nampi nampu ni lekan jiracunan doa sikit sama niu. Esh. Enam. Arkan kasih tu awam. Arkan apa? Arkan apa dia mana? Oh ti ti ada ni oh ti mana ni ala ti. Pagoran agam doa sini. Enak, karena kita roti warga sedih itu ada kasih tipu. Anak aduh le, ini mati juga warga sedih tangkap. Ini mati juga pinjaman sekolah cundan. Bahasa ini pinjaman sekolah cundan. Baik, saya nanti dia nadi bisanya tu. Apa aku? Apa? Entah tu pernah nasi pinjaman serman pinjaman tu. Serman pinjaman. Serman. Serman pinjaman. Iko. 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 Ini nara cinta itu tu pernah nasi. Injurun. Tu pernah nara as mana cinta beti itu pinjaman. Entah aku. Kamu tina kita tu. Entuh rekod mana lah? Esy. Betul kan aja ni. Asis ini kalau tak meh, pada ni ada sesuatu yang tidak kan? Isat murah, gasungan ni ke? Betul. Cepat bilat tadi nama rumah kita kan? Mesin TV nama balai segitiga. Dah esy. Esy. Bila ni? Erka sinju. Ingin.
Makabuk sa Yesusin payati hafa. Amen. Nagani sini fatau. Amen. Amen. Gori gufta kana tiga mada meda balati Yesusin kala tarra hafa. Ada kefata wala kuna sini tima. Namun ni macin kesa nukul sata jiram. Kintaro ti nukul sata kan jirtan. HIV nukul sata kan jirtan. Ibe kami natau. Amana. Nafum mahatau. Jamum mahatau. Durum mahatau. Amana. Ofi kebis amani. Mati kef amani. Operasi kef amani. Operasi kef amani. Namun aman tu nuwan deh berkaki lam malur tadi. Karena nama dewa tak kosin tima. Mak aruf ta Yesus Kristus. Namun atretin. Macin kesa atisi. Ukuma. Ukuma bate. Barabara tu jabartu. Ci ajatin jabartu. Macin kef ya ajatin darbani. Kuya kuya tin darbani. Kuri dure na gaera. Kuri dure na gaujar kamera. Warfan raba iye na rukubaturi. Dan beri sana cikau iman mantu nak abe. Beri kata kata kis. Tahu mana cikau iman mantu nak abe namboi. Sabode dagonini. Orang dapat sana sana tidak nasana dah bani. Ma na rukubawan teh fecut. Sabode gafan ufes kan cikau. Sila na rukubak kasing kau dah harma kau kan raba iye na rukubak kasing kau tu. Asin demu malingot. Sabote gafa pastoring na kadatani al tako di waifatani sabote harmi kunechot torbele ma dikani torbele ma kan ini iterocho me mucha kapuda mucha batoko si apa itu apa itu bale fakaste yam ha iya iya
Normali taram, ya zaram. Amen. Alleluia. Amen. Amen. Jesus. Jesus. Salih Alaila, dia tu bersih ni, condition je lah.
patient physician nira clinical diagnosis nira data of business condition mara guya waliti ka guya yala techu waliti patient physician jechu ogesa shi dalila clinical diagnosis jechu goza yada ukuba shirat kantase kirot rot breast mass jechu sirna hargansu umna hargansu shirat jeda microscopy laboratory dankani yala me jeda breast sheet of necropsis and microscopy only normal gans sin jeda ama shirat wanti akamadati okanmo aka ihawite argamuni nutrium is normally gens sin malat ama argan su shirati wanti ojetame laboratory dan lalame wan argan tunjirada om tunjiru eye tunjirada om tunjirada eye no malagens sin there's no anything which can occur in laboratory የቹ ባርባሪቲ ዲያግኖሲስ ራቢስ ራት ድሪስት ማች ኦቪክስ ሁምና አርገንሱ ሺቲ ካን ወልቲ ካበሜቶ አካሺኒ ናርገን ሺታ ሲሱ ወራተሜ ካን አርገን ኮሚቲ ነን እንደ ሲግኔቸር ዋንት ቶ ኮዩ እንጂሩ ጂላ ሲራት ዋንት ቶ ኮዩ እንጂሩ ጂሩ አሜን ማልጂንጀሬ አቂ ቲ ቼክ ይታይ ሆምቱን ድሩሲንጀ እሪ ይያረቱ እሪ አቂ ቼክ ታይ ሆምቱን ድሩ እ ማን ያላ ማልጂንጀሬ ሆምቱን ድሩ ያቱ ይ ሆምቱን ድሩ ደረካ ጋፋ ባየነ ልኩባ ሰቦዴ ሲከለቺ በደን ይዩገለ ገለንጉ ያላ ማቦዴ ቪዥኒ ደመቀ ይላለም እ ከጥራም በሳቦዴ ላንጀቹ ሰቦዴ ማልጂንጀረመ ኦምቲ ዩ እንጅሩ ሃሌሉያ እሺ ወይ ተራመሰው ማለት ነው ኦሪቱ ቁራምባሳሞ ኦምቲ ዴሚቲ ቢጂኒ የካቲቲ ተቂቲላለ መደኒ የካቲቲ ሞ ኤ ከሪጂኒ ትላለ ሚናንጀለ እንሞች ትስ እንሞች ትነደብሰ እሺ ወሊ ናሜ ኢየሱስ ቱ ከሳ ፈታክ ወደ ለባ